Ya udah, boleh anggapnya. Hei, dek kembali lagi, aman nana. Jiwa itu nana. Mati ikut dia apa apa tu. Mana itu? Ini beri ke bawah tu. Beri ke bawah tu nana. Beri ke bawah dilihat itu. Beri ke sila itu. Nata clean. Lele tu ille clean macam mana tu? Annye itu und annye di situ und und mur kejeng suku tu le. Mac kejeng tu. Mac kejeng tu. गाना लिख कर दे और कम बर्तन है अपने को तो उन्हें और क्या ना एडमिर बताओ